Ma con simbolo? The Pink Horror. Mi avete dato qui. Pagliare fatto qui, certo. Dipende. Ma parliamo. Ma parliamo. Ehi, buongiorno, che già no. Ma si vede avanti di fare ora. Posso dare la scherza, ciao ciao. Baghi te, cacco, ciori. Baghi sign. Il cacco, il bello che non mette. Non mangi. Come potete mangiare? Ciao. Oh, Allah, apa yang ambil ikan? Benar betul aku. Orang ah? Orang. Banyak ikan ni. Tak pernah. Tak rana seorang. Dia macam nak balik tu. Orang hidup atas tu. Tak ada, dah kat nampak. We've not yet lost all our graces. The hounds will stay in chains. Look upon your greatness as you send the call out, send the call out, send the call out. Aku nampak kau atas tu. Usah tu datang. Klik tu lah. Kan klik tu. Rambut dah klik tu. Apa sih nak buat apa nak? Pek. Bukan terus tu tu.
Bukan ketiga ni. Boleh nak ambil. Nampak. Bawah tau eh. 90 meter. Ah, tak ada huri tu. 60 meter. Kau tak nampak aku kan? Kau tak nampak aku kan? Haa. Nampak kau. I know what. Cepat aku tengok kan dia. Bukan cepat kan orang. Kau rekod kan ni? Kau rekod kan Zee? Bodoh lah. Tahu kan? Nice. Kau boleh edit kan? Wah. Suara aku, kau tak rekod sekali dengan suara kan? Okay, jom. Tunggu dia ambilkan, tunggu dia ambilkan. Dah ambil. Eh, guna. Ni dia dia punya ikan ni. Pokok. Kau nak rogol lah. Go go go, kill kill. Mana? The Sekogis, dia pula, dia pula. Ada dua ekor lah, patah pit ekor. Suka aku mancing lah, suka aku mancing. Mana Sherry? Bukan dah, nampak? Nampak dia rindu. Macam ada rilis kan dia. Pecahkan mood, pecahkan mood. Macam ni orang. Nak mancing lah. Harapkan Ruk dah habis tu. Dah habis time lah. Alamak.
Certo. What the fish? Vamos lá.